Ada seorang tu ustazah, saya ni hidup nak makan apa, tanya cerita rumah besar, kereta mewah ustazah. Kalau pergi mana-mana ustazah, saya boleh duduk 2 bulan stay di tempat saya, mana saya pergi holiday. Kita pergi 10 hari pun duk fikir duit. Nak dapat pencen lambat lagi. Betul tak? Fikir 10 hari saja, 5 hari kalau pergi berjalan, betul tak? Dah fikir ni duit ni. Nak shopping lagi. Tapi dia sekali pergi holiday 2 bulan. Apa saya nak saya boleh dapat ustazah. Tapi sekarang saya rasa hati saya tak tenang. Saya tak solat. Saya tak puasa, saya tak pakai tudung, saya isap rokok. Saya bebas, saya sosial, saya bergaul. Tapi saya tercari-cari suatu jalan yang saya tak rasa macam mana lagi. Nikmatnya jalan. Dia panggil saya jemput ceramah rumah dia. Saya pergilah. Saya tengok rumah. Wow. Bukan sekarang ke dah? Tengok rumah besar. Wow. Dia minta saya buat sebulan sekali. Tapi masa dia minta, saya tak upaya. Hari Sabtu kan? Penuh. Tapi rasa bila dia mintakan dibimbing tu, rasa seronok, betul tak? Nak berubah? Nak berubah. Maknanya orang nak masuk syurga mesti orang yang sentiasa berubah. Berubah. Lagi suami yang nak masuk syurga, kan? Isteri yang nak masuk syurga. Betul lah, kalau tengok orang perempuan ni kan senang nak masuk syurga, Nabi kata, betul tak? Yalah, tapi kok mana pun pusing-pusing pun kok situ juga, betul tak? Apa syarat isteri nak masuk syurga? Tak, pada Allah dulu dah, sembahyang, puasa, lagi jaga maruah diri, lagi taat pada suami, dah. Dia pun cakap tu juga. Boleh pilih mana-mana pintu syurga yang ia suka. Tapi satu-satu pun kita tak lepas, betul tak? Solat, puasa, jaga maruah diri, insyaAllah. Taat pada suami. Ada. Ada masa tak? Ada masa tak? Tidak mudah, kan? Dia kata tadi tu, masa muka pun dah ke arah itu. Keluar rumah tanpa izin suami, boleh kan? Boleh? Tak boleh. Tapi kalau nak pergi, pergi juga. Jangan kata dalam perkahwinan. Bila dah bercerai dalam iddah, boleh keluar rumah tanpa izin suami? Tak boleh. Walaupun dah bercerai, selagi tak habis iddah, kita still kena minta izin. Tak boleh keluar daripada rumah tanpa izin suami. Saya dah bercerai ustazah. Dalam iddah tak? Dalam iddah. Kalau dah kena minta izin? Yes. Kalau kita nusyur semasa dalam iddah, kita tak layak dapat nafkah makan minum. Tolak 15 hari nusyur. Sebab balik kampung tak cakap kat suami, balik rumah mak. Tolak perbelanjaan nafkah makan minum. Tapi orang sekarang isteri tak heran setakat 15 hari. Memang dia tak bagi selalu pun, tak bagi seumur ustazah. Ha. No shoes. Walaupun dalam iddah. Apatah lagi dalam perkahwinan, betul tak? Ha, bila bercakap dalam iddah suami mati, lagilah. Bukan sekadar iddah, betul tak? Nak masuk syurga ni. Banyak rempah ratus. Iddah 4 bulan 10 hari. Iddat 4 bulan 10 Iddah pun dah rasa lama, iddat lagi payah, betul tak? Kalau tengok dalam kitab Matal Al-Badrin, tak boleh pakai tudung baju yang ada celupan warna. Tak boleh. Habis nak pakai warna apa? Hitam, biru, hijau. Iddah mati. Tak boleh minyak wangi siang, malam. Barang kemas siang, malam. Bukan sebab orang tengok, tak boleh pakai.
kepatuhan kepada hukum-hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau suami redha sebelum dia mati, dia dah cakap, kalau abang mati, ayam buatlah, nak buat apa pun. Tak boleh. Adakah orang cakap, ustazah, suami saya dah cakap, kalau dia mati, tak apalah, saya nak pergi sini, nak pergi sana, abang izin. Lah, tak mati lagi dah bagi izin. Sebab ada isteri kan, dia jenis mulut macam mana. Sambil buat bahan, kalau abang mati kan, ada pula buat contoh kalau suami mati. Tak boleh lah, betul tak? Kecil hati dia. Ada isteri cakap, ustazah, suami saya dah izin tau. Sebelum dia mati, dia dah cakap, kalau dia mati, saya boleh keluarlah dalam iddah. Tak apa, abang izin. No, ini hak Allah tau. Dah mati, hukum tu jadi hak Allah. Kena patuh. Walaupun dia dah izin. Hidup tak apa. Tapi kalau bercerai pun, kalau suami izin keluar daripada rumah, maksudnya keluar punggah barang, angkat beg, masih lagi berdosa. Sebab ini sudah jadi hak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah, jauhnya syurga-Mu ya Allah. Sebelah kaki pun susah kan? Sebab ini semua kepatuhan. Rencah rempah ratus. Tapi diharap insya-Allah kita semua dapat melaksanakannya. Betul tak? Mudah-mudahan. Saya kalau bercakap bab taat pada suami pun rasa ngilu, rasa deh, rasa Allah. Ada masa kita pun tinggi suara kan? Ada masa. Ada masa masam muka ada dah. Ada. Ada masa tak cakap langsung ada tak? Ada. Cakap kan tinggi suara tak? Aku tak cakap. Betul lah. Kan Nabi kata, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Siapa beriman dengan Allah dan hari kiamat, naklah bercakap yang baik. Tak ada benda baik, diam. Tapi diam dalam keadaan beriman tu tak apa. Ini diam marah. Betul tak? Mata berjalan, oh. Okay? Allahu Akbar kabira. Payah. Betul tak? Suami ajak ke tempat tidur, kita tolak. Nusyus tak? Nusyus kan? Anak-anak murid saya tanya, ustazah, kalau kita dah tua, ustazah, boleh tak? Tak boleh. Perjanjian kita, akad nikah, betul tak? Tak ada sebut sehingga sebelum menopause. Dah menopause, yahoo, tak ada, tak ada. Tak ada. Kena berkhidmat. Itu dari segi hak kita. Kena bagi yang kita kena tunaikan. Suami nafkah. Ha tu. Kalau suami tak bagi nafkah, nusyus. No.